Assalamualaikum dan selamat petang semua. Semoga sihat-sihat selalu. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan dengan korang cara untuk tebus reload Touch & Go RM100 dekat dalam aplikasi yang kemarin yang saya share tu. So, dalam aplikasi ni korang boleh dapatkan top reload Touch & Go, reload pin Touch & Go RM100. Tapi jangka korang dapat pin tu, selepas korang dah tebus tu, korang akan dapat pin tu dalam tempoh 4 minggu lah. 4 minggu tu lama kan, so macam-macam boleh jadi. So kalau korang berminat nak buat, korang boleh lah cuba untuk buat. Korang boleh tengok video ni sampai habis. Kalau saya dah dapat pin tu nanti, saya akan update lah. Kalau saya dah dapat pin tu nanti, saya akan update dekat korang. So selain reload Touch & Go, korang juga boleh tebus macam-macam adam ni. Ada susu, ada permainan untuk kanak-kanak, ada voucher, ada Grab, ada Lotus, ada Lazada. Macam-macam lah, korang boleh tengok nanti. Korang boleh cuba satu persatu lah. Korang boleh tengok satu persatu nanti. Cuma tu lah, kalau korang nak tebus reload pin tu, korang kena tunggu 4 minggu ke datang. 4 minggu akan datang, baru korang akan dapat reload pin tu lah. Tapi macam saya cakap lah, kalau korang rajin nak tunggu lah, korang boleh lah cuba. Sebab lambat kan nak dapat reload pin tu. So kalau korang berminat, tonton video ni sama habis. Like.
Thank you.